tengok rumah orang hok kena selebah dia ada akak dah. Dapat tu tu orang panggil kereta mari apa ni panggil mari tolong dah. Mari bagi dah tengok dah. Nuh ramai dah ada akak dah dapat dah. Tu banyak buah lah kereta orang hok mari tolong dah. Ni kita mari tengok lah sikit banyak dah rumah orang hok kena selebah dah. Tadi kita akan masuk di dalam kedai dah ataupun dalam nak munuk dah. InsyaAllah dah tengoklah. Mintalah tolong dah kut share dah. Biar hok duduk kuning ni. Mintalah tolong-tolong komen lagi dah. Tengok dah dia akak dah. Hai dah. Boleh pergi kedok motor kita ni bu. Tengok dah. Itulah dah dia akak dah tu. Hai dah. Boleh pergi kedok ni motor kita ni. Tengok apa. Apa dah terang-terang. Tengok dah dia akak dah. Mohon dah. Morning ni orang panggil dalam lagi dah. Tapi ni ada hujan banyak hari dah tu ya sudah surut lah sikit banyak dah. Tengok tu. Kala lah. Haa tengok dah. Mereka tengah pagi-pagi dah. Tu lah adik akak dah. Nak selai lah hujan-hujan kita dah. Haa bu. Selai je. Tengok adik akak dah. Selai lah hujan tu. Tengok dah memang mari tolong dah. Waduh lah. Dah kereta buat mari orang panggil tolong dah. Itulah kita boleh tengok sikit banyak dah akak dah. Akak dah air derah nak tu. Tengok tu. Dah lu. Masya Allah. Tengok dia akak. Tu dah nalik lagi air tu kita nak boleh tengok dah. Tu tengok tu budak duk mahal ni. Dia dah. Lu. Ya. Tengok dah dia akak dah. Motor tak boleh pergi kau ni. Ni motor boleh pergi. Eh? Oh, kau nung dah dek akak dah. Ya le kau nak ni dek akak dah. Dek akak dah. Nuh ai mah ge mah dah. Tu lah dek akak lebih kurang nya dek pio duduk kawasan ni minta lah tolong-tolong komen dah. Ini tamai kita munduk dah ni sang kita ni. Tengok dah ai oi mai ai dah dek akak tengok. Hello. Tengok dah. Nanti nak pergi kat tu sikit dah. Tak boleh pergi kat tu pun dah. Tengok dah budak-budak tu main air dekat akak dah. Tengok lah tu rumah-rumah lemah dah. Loh, nyanyo dah selek dah. Alih lah buat kerja pun dah alih dah. Nak pungah pagi. Wah ni tu dah alih lagi air dah. Tapi kita ada hujan 2-3 hari dah. Ya aku ya surut sikit dah dekat akak dah. Tapi tak ada dah alih pun dah alih juga dah. Alah juga tengok. Tu dah lebih kurangnya dah. InsyaAllah kita pergi suluh. Kau lain pula dah.